Assalamualaikum kepada semua pelanggan-pelanggan yang saya hormati sekalian. Okey, selamat datang ke kedai Shopee saya, Dhia Cotton Exclusive. Okey, saya nak memberi satu peringatan kepada semua customer-customer saya yang baru atau yang lama. So, hari ini saya akan memberi sedikit keterangan. Okey, jika pembeli saya nak membeli baju kurung Dhia Cotton sahaja ya, kepada pelanggan-pelanggan yang berminat untuk membeli baju kurung cotton sahaja, baju kurung daripada Dhia Cotton HQ. Okey, jika barang-barang yang lain itu tidak terlibat ya. Ini hanya baju kurung Dhia Cotton sahaja. Okey, saya nak memperingatkan kepada semua pelanggan, iaitu berkenaan dengan cara-cara nak membeli baju kurung Dhia Cotton di Shopee saya. Okey, saya telah membuat seperti yang korang telah cek dalam Shopee, kedai Shopee saya. Saya tulis dekat bahagian saiz tu check seller. Bermaksud korang kena bagi tahu saiz tu melalui mesej saya. Korang kena mesej saya bagi tahu saiz dan juga kod baju. Kod baju tu EX280 ataupun RF786 ataupun VE781 ataupun satu lagi kod kita ada DM782. Okey, kita ada 4 design baju kurung daripada Dhia Cotton. Yang pertama adalah baju kurung moden, yang kedua adalah baju kurung riau, yang ketiga baju kurung kedah, yang keempat adalah baju kurung mini Sofia. Okey, kita ada 4 design, korang boleh pilih yang mana korang nak. Tapi kita ada color yang sama lah. Okey, kita ada 4. Ada satu color, 4 design. Ha, korang nak pakai yang mana satu? Baju kurung moden ke, riau ke, kedah ke, mini. Satu warna ada 4 design baju kurung. Korang boleh pilih nak baju kurung macam mana, satu warna. Okey. Korang boleh check saya, bagi tahu saya. Saya dah sertakan, saya dah selitkan, saya dah masukkan dalam Shopee saya di tepi-tepi baju-baju tu. Okey, gambar-gambar baju tu saya ada selitkan carta size baju. Korang boleh tengok dekat situ. Okey, kalau tak ada dekat korang tengok tu, korang tengok dekat produk baju kurung yang lain. Ada, saya akan selitkan ada semua ya. Korang boleh tengok ya. Lepas tu korang message saya bagi tahu kod dan warna. Okey, saya dekat gambar tu pun dah ada dah warna baju, bagi tahu warna, bagi tahu kod, bagi tahu saiz. Lepas tu saya akan reply. Okey, reply tu dalam masa 24 jam lah. Saya akan aktif dekat Shopee tu dalam masa 24 jam. Saya akan reply jika saiz cik atau puan tu ada. Saya akan bagi tahu cik atau puan boleh proceed untuk bayar sebab stok ada. Kalau tak ada stok, saya akan bagi tahu puan, puan nak ganti dengan warna lain tak? Kalau puan kata tak nak ganti dengan warna lain, it's okay. Okay, it's okay. Puan boleh boleh, tak apa, it's okay. Kalau tak ada, kalau puan tak nak beli, tak apa. Kalau puan kata tak apalah, saya nak tengok design lain, ada tak yang saiz M. Okey, saya akan bagi gambar-gambar yang gambar-gambar baju yang masih ada saiz M. Okey, so kalau puan kata puan berminat, puan boleh proceed bayar. Okey, itu senang sahaja. Okey, tak susah pun. Okey, setakat itu sahaja kepada saya nak beritahu, nak memperingatkan kepada semua pelanggan-pelanggan saya yang berada di Shopee. Okay, so bye-bye. Assalamualaikum. Selamat membeli. Jangan lupa follow Shopee saya. Okay, bye-bye.